Kerajaan mengambil keputusan untuk melanjutkan lagi penangguhan pelaksanaan levi pelbagai peringkat bagi penggajian pekerja asing sehingga 1 Januari tahun depan. Menteri Sumber Manusia Datuk Seri M Saravanan berkata, perkara itu diputuskan dalam mesyuarat jemaah menteri 2 Jun lalu selepas mengambil kira impak pandemik COVID-19 terhadap majikan di negara ini. Beliau turut memaklumkan ahli mesyuarat mengenai mekanisme pelaksanaan levi pelbagai peringkat di mana penggajian pekerja warga asing telah berdasarkan keperluan sebenar industri. Kerajaan amat prihatin dengan cabaran negara pada masa kini dalam menghadapi krisis kesihatan dan ekonomi susulan pandemik COVID-19 yang masih belum dapat diatasi sepenuhnya. Menurutnya, levi pelbagai peringkat itu dijangka dapat mengurangkan kebergantungan tinggi negara kepada pekerja warga asing kerana kadar levi akan meningkat mengikut siling kebergantungan. Kementerian Sumber Manusia akan terus komited memberi keutamaan kepada pekerja-pekerja tempatan bagi mengisi kekosongan pekerjaan sedia ada. Sebelum ini, levi pelbagai peringkat itu ditangguhkan pelaksanaannya dari 1 Januari lalu hingga 1 Julai depan.